Keusahawanan sosial merupakan cabang keusahawanan yang tidak hanya mementingkan keuntungan, malah menekankan kepada pewujudan masyarakat yang berimpak positif dan saksama. Sokongan yang padu daripada pihak swasta dalam menyediakan platform terbaik merangsang pembangunan keusahawanan kecil dan sederhana dalam perkembangan ekonomi, termasuk membantu meningkatkan pendapatan per kapita negara. Usahawan sosial ini bukan sahaja menjual produk untuk mengaut keuntungan, malah mereka juga mempunyai misi dan visi tersendiri dalam perniagaan. Apakah misinya? Saksikan laporan disediakan wartawan Vimala Kasturi Verasami. Kreativiti tidak terhad hanya dalam penghasilan produk, tetapi mampu memupuk kesedaran kepada masyarakat. Mengambil contoh usahawan kraftangan Yusof, beliau menghasilkan produk bantal bertemakan tapir Malaya. Ini bertujuan untuk menyampaikan mesej penting kepada masyarakat untuk membantu spesies tapir yang kian pupus, selain menyalurkan sebahagian keuntungannya kepada Persatuan Pencipta Tapir. We can reach in wellness, we can reach on our heart, our feeling. So saya contribute sebahagian keuntungan untuk animalan ini dan create awareness. Inilah part of keuntungan saya. Selain Yu, usahawan sosial Fazlina Fuad pula berusaha memberi kesedaran kepada golongan wanita tentang kebersihan diri dan kepentingan mengurangkan pembuangan sisa pepejal. Dengan penjualan tuala wanita basuh semula, beliau mendidik masyarakat untuk menjimatkan perbelanjaan kerana produknya boleh digunakan antara 3 hingga 5 tahun. Bila kita kerjasama dengan pihak yayasan, dia pun sebenarnya membantu kita untuk menyebarkan lagi kempen tu kepada network dia, kepada pengguna dia, kepada pelanggan dia. Jadi kita try to work to have a win-win situation lah, di mana kita berdua akan create the same impact sama-sama. Usahawan ini dibantu oleh Yayasan A Asia dengan menawarkan geran keusahawanan sosial di rantau ASEAN sejak 2012 bagi memperkembangkan perniagaan mereka. Selain geran, peluang untuk pasaran baru juga disediakan bagi memperluas capaian jaringan produk. Kita juga sudah ada banyak grant yang sudah diberi, tetapi mereka memerlukan bantuan yang lebih. Ada yang sudah ada produk yang bagus dan juga ada sustainable travel activity mereka, tetapi mereka tiada ruangan untuk menjualkan atau mendapatkan pasaran yang baru. Jadi kita pun berhasrat nak mulakan satu kedai kita untuk barangan-barangan keusahaan sosial. Platform secara atas talian turut disediakan bagi memudahkan para usahawan mempromosikan produk-produk ini. Usahawan masa kini tidak lagi memerlukan modal yang banyak untuk memulakan perniagaan. Dari segi platform dan pemasaran produk, telah banyak syarikat-syarikat besar yang memberi sokongan dan bimbingan untuk mengembangkan perniagaan mereka sehingga berjaya. Ini secara tidak langsung mampu menambah baik kualiti hidup dalam kalangan masyarakat, seterusnya menaikkan taraf hidup dan pendapatan mereka. Jadi, bagi para usahawan, tiada lagi alasan untuk terus berjaya, bukan? Vimala Kasturi Verasami, RTM.